Baik kata musannif rahimahullah wa an abi hurairah radhiyallahu taala anhu qala naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil wisal Baik hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang daripada wisal daripada menghubungkan uh, puasa <coughs> daripada menghubungkan puasa satu hari dengan hari yang uh, seterusnya tanpa berbuka. itu masuk wisal. Faqala rajulun minal muslimin, maka berkata seorang lelaki daripada kaum muslimin, fa ya Rasulullah tuwasil. Sesungguhnya kamu wahai Rasulullah uh, apa ni melakukan uh, puasa wisal, menghubungkan puasa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lalu Rasulullah bersabda wa ayyukum misli siapa di antara kamu yang seumpama aku ataupun seperti aku sesungguhnya ini abi yutaimuni rabbi wa yasqini semuanya aku bermalam dalam keadaan Allah taala bagi aku makan dan bagi aku minum falamma abau maka tak kala uh, enggan sahabat-sahabat tu an yantahu anil wisal enggan mereka tu berhenti daripada menghubungkan puasa Rasulullah pun wasala bihim yauman summa yauman Rasulullah hubungkan puasa mereka satu hari kemudian satu hari. Summa ahlul hilal kemudian mereka melihat anak anak bulan, anak bulan Syawal yang dimasukkan hilal di sini hilal Syawal. <coughs> Lepas tu kata Rasulullah faqala law ta'akhkharal hilal la zitukum kalaulah apa ni ta'akhkharal hilal kalau tak nampak anak bulan lagi dan saya akan aku tambah akan, akan aku tambah lagi hubungkan puasa tu al munakili lahum hina abau an yantahu asro apa ni seolah-olah Rasulullah apa ni menakut-nakutkan mereka uh, atas perbuatan yang depa buat tu <tuh> ketika mana mereka enggan berhenti daripada menghubungkan puasa baik uh, hadis muttafaqun alaih hadis apa ni, larangan hadis berkaitan larangan daripada menghubungkan uh, puasa daripada wisal masuk wisal ni kita hubungkan puasa antara dua hari hari ni dengan hari esok tanpa kita berbuka puasa pada waktu malam itu panggil wisal dua hari ataupun lebih uh, dia berbeza dengan uh, saumud dahri puasa dahar Puasa dahar ni kita puasa setiap hari kecuali hari-hari yang diharamkan lah. Ha, kecuali hari-hari yang diharamkan. Adapun puasa wis, tapi puasa dahar tu kita berbuka pada waktu malam. Adapun puasa wisal ni tak dia hubung terus. dia hubungkan puasa hari ni dengan puasa hari esok tanpa berbuka pada waktu malam. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ni melaranglah melarang daripada Wisal. Ha lalu bila Rasulullah larang ada seorang ada lelaki daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya Nabi sebab depa buat perkara ni ikut Nabi. Ha depa buat puasa wisal ni sebab depa tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam buat benda yang sama. Ha jadi depa pun ikutlah perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah larang. Jadi apa, apa ni seorang lelaki daripada kalangan kaum muslim ini tanyalah Nabi, sesungguhnya kamu wahai Rasulullah menghubungkan puasa. Fa innaka ya Rasulullah tuwasil. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun nyatakanlah, nyatakanlah sebab. Ha, Rasulullah tanya wa ayyukum misli siapa di kalangan kamu yang seumpama aku. Sesungguhnya aku ni abi tu bermalam aku dalam keadaan Allah Ta'ala bagi aku makan dan bagi aku minum Nanti huraian dia kita akan hurailah lepas ni <coughs> Kita nak ambil maksud hadis tu dulu Jadi, apa ni sahabat Sahabat-sahabat uh, yang buat puasa wisal ni masih lagi meneruskan Masih lagi meneruskan puasa Puasa wisal tersebut uh, Jadi, bila uh, Bila para sahabat ni masih meneruskan lagi enggan berhenti daripada menghubungkan puasa Rasulullah pun hubungkan lagi puasa mereka tu wa salabihim yauman summa yauman sebab mereka kan ikut Nabi mereka tengok Nabi jadi dah dah suruh berhenti tak mau berhenti jadi Rasulullah pun hubungkan puasa mereka satu hari demi satu hari seolah-olah macam nak ajak mereka lah nak takut-takutkan mereka nak takut-takutkan para sahabat yang tak mau berhenti daripada wisal ni Aa, apa ni nak bagi tahu depa kesan ataupun akibat uh, wisal tersebut benda tu akan melemahkan tubuh badan kan lapak dahaga dengan tak sebab tak makan berhari-hari jadi tak sama dengan nabi nabi ni uh, apa ni Nabi kata Aku bermalam dan nak Allah Ta'ala Bagi aku makan dan bagi aku minum Huraian dia nanti kita akan sebutkan Apa maksud dia Aa, Makan betul ke ataupun Sekadar ada apa ni kekuatan orang yang makan dan minum. <coughs> jadi Rasulullah kata keadaan dia tak sama dengan keadaan ke keadaan aku tak sama dengan keadaan kamu. Ha. Itu sebab yang Nabi nyatakanlah. Tapi sahabat ni masih lagi teruskan. Jadi Rasulullah SAW buat macam tu lah. Ha. Nak ajak para sahabat. Ha. Tapi takdir Allah Ta'ala nampak. Nampak apa ni anak bulan. Anak bulan syawal. Nampak anak bulan syawal jadi tak tak boleh puasa dah lah jadi Rasulullah kata kalau lah hilal tu tak nampak lagi kalau tak al hilal uh, nak kata kalau ter lewat terbit anak bulan nescaya akan aku tambah lagi uh, dia akan tambah hari lagi dia akan hubungkan puasa lagi dengan hari yang berikutnya uh, seolah-olah <coughs> so, menakutkan aa, uh, mereka lah para sahabat tu ketika mana mereka enggan berhenti daripada uh, wisal. Baik. <coughs> Jadi dalam hadis ni ada larangan Larangan daripada puasa wisal Jelaslah daripada hadis tu kita tengok Nahar Rasulullah SAW Anil wisal Cuma persoalan dia larangan tersebut Adakah larangan tahrim Ataupun larangan karohah Adakah larangan tu larangan haram Ataupun makruh Di sini khilaf lah Khilaf di antara ulama' Jadi uh, ulama syafi'iyah menyatakan larangan di sini larangan larangan tahrim. Uh, seperti mana uh, apa ni zahir uh, apa ni zahir hadis ni. Ada jumhur ulama uh, selain daripada syafi'iyah uh, mereka mengatakan larangan di sini bukan larangan uh, tahrim, uh, larangan di sini karohah uh, makruh uh, makruh antara hujah uh, hujah apa ni mereka ni depa kata kalau haram nescaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak hubungkan puasa depa ni kan dia hubungkan dia yang wisalkan. kan dia tengok sahabat tu duk ikut apa ni buat puasa wisal jadi dia hubungkan tambah lagi satu hari tambah lagi satu hari kalau lah haram nescaya Rasulullah tak buat macam tu itu antara hujah hujah depa lah yang katakan tidak Larangan di sini bukan larangan yang haram. Lagi pula, sahabat masih lagi meneruskan puasa wisal tu, walaupun walaupun dilarang. Jadi maksudnya di situ para para sahabat ni faham larangan di situ bukanlah larangan yang yang haram. Baik. Kemudian dalam hadis Nabi sebut ini abi tu rabbi wa yasqini. Bata abi itu dengan mana bermalam. Ada riwayat apa ni azallu. Azallu ni dia lebih umum lah waktu dia kan. Maksudnya seharian itu aku dalam keadaan Allah Taala bagi aku makan, bagi aku minum. Jadi ada yang mentafsirkan maksud abi itu tu bukanlah khusus pada waktu malam sahaja Uh, tapi merujuk kepada waktu yang lebih yang lebih umum seperti mana apa ni orang Arab terkadang guna adha tapi uh, bukan merujuk kepada waktu duha tapi merujuk kepada semata-mata waktu uh, jadi kat sini pun uh, ada ulama yang mentafsirkan macam itulah sebab ada riwayat yang menyebutkan azallu uh, bukan dengan lafaz abitu uh, cuma maksud uh, Allah taala bagi makan dan bagi minum ni apa maksud dia? Jadi ulama ada beberapa pandangan ulama lah berkaitan maksud yu'timuni rabbi wa yasqi ini. Ada sebagian ulama kata maksud daripada hadis ni bagi makan dan bagi minum ni secara hakikat. Maknanya makan yang kita faham ni lah bukannya secara majas. Makan yang kita yang yang kita faham sekarang ni. Allah Taala bagi dia makan bagi bagi nabi bagi nabi minum cuma pendapat ni dikritik kenapa dikritik sebab kalau apa ni makan di sini dengan makan yang kita faham ni kan makan minum yang kita faham ni secara hakikat maka tak dinamakan wisal lah sebab nabi dah makan dan nabi dah minum pada waktu malam tu maka tidak dinamakan sebagai sebagai wisal dan ada yang itu itu satu ada pendapat kata bagi makan dan minum Ini makan dan minum daripada makanan dan minuman syurga Jadi makan dan minuman syurga tu dia tak dikira lah Dia tak dikira makan kalau di siang hari pun tak membatalkan puasa Sebab dia tak ambil hukum makanan dan minuman dunia Itu satu pandangan Ada pun jumhur Kebanyakan ulama' mengatakan perkataan yutaimuni rabbi wa yaskini adalah majas. Ha, adalah majas. Majas ni kita gunakan satu kalimat bukan pada maknanya yang asli. Ha, jadi, ha, sebut kat sini bagi makan bagi minum. Tapi bukan maksud maknanya yang asli. Maksudnya adalah apa ni Allah Taala bagi kepada nabi kekuatan orang yang makan dan orang yang minum. Kekuatan seperti kekuatan orang yang makan dan orang yang minum. Ha, sebut apa ni kita kata sebut sabab maksud dia musabab dia tu ataupun lazim daripada makan dan minum lazim daripada makan dan minum ada kekuatan kan ha, golepnya kalau tak makan tak minum kita lemah dan bila makan minum kita ada kekuatan ha, itu maksud dia lazim daripada makan dan minum itu yang dimaksudkan daripada daripada hadis ni Rasulullah ni tak samalah ini antara kita dapat kita dapat daripada hadis ni antaranya kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut wa ayyukum misli siapa di antara kamu seperti aku Nabi bukan nak cakap Nabi cakap kan bukan nak berbangga-bangga tapi cuma nak bagi tahu nak nak maklumkan seperti mana hadis uh, lain yang mana Nabi sebut ana sayyidu waladi adama wala aku apa ni sayyid penghulu anak Adam. Aku penghulu anak Adam. Lepas tu Nabi cakap tu nak berbangga-bangga ke dengan dengan kedudukan Nabi tu. Nabi kata wala fakhra tidak ada. Uh, tidak ada bangga-banggalah kat situ. Uh, bukannya nak berbangga apa cuma nak bagi tahu sebab Allah Taala suruh bagi tahu. Uh, Nabi kan wajib dia tabligh apa yang uh, apa yang perkara yang dia wajib tabligh. Uh, jadi antara perkara yang dia wajib tabligh itulah jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi tahu aku adalah sayyid sayyid waladi Adam. Wala fakhra. Jadi sini pun sama juga. Rasulullah cuma maklumkan kedudukan Rasulullah tu tak sama, keadaan Rasulullah tu tak sama. Wa ayyukum misli. Aku ni kan, aku ni Allah Taala bagi aku makan, bagi aku minum. Ini Allah Taala bagi aku kekuatan orang yang makan, kekuatan orang yang minum. Aku wisal pun tak ada masalah lah di sini ada sifat kita boleh dapat sifat belas kasihan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umat dia. dia tahu olehnya umat dia ni bila puasa berterusan macam tu apa akan berlaku? Lemahlah. Ha, akan menyebabkan lapar, dahaga dan lemah tubuh badan. dan boleh jadi disebabkan lemah tersebut, lapar dan dahaga tersebut berlakulah kecuaian, kecuaian dalam apa ni dalam melaksanakan tanggungjawab dan juga hak-hak dia yang lain. <tuh> okay. Dan dalam hadis ni uh, kita dapat faham juga wisal uh, puasa wisal tu secara berterusan itu itu adalah daripada khasa'is an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma ada hadis yang diriwayatkan ada keringanan. Ada keringanan untuk seseorang tu hubungkan puasa dia. Tapi bukan hubungkan tu. Koi. Uh, dia kena dia kena makan juga dia, apa ni dia boleh tak makan apa ni waktu waktu maghrib tu dia tak dia tak dia tak, dia tak, dia tak berbuka cuma nanti waktu sahur nanti dia makan jadi ada ada hadis ada keringanan lah untuk dia teruskan puasa dia sampai waktu sahur dalam hadis Nabi sebut hadis yang lain itu Nabi kata la tuwasilu fa ayyukum idza arada an yuwasila falyuwasil hatta sahar Nabi kata jangan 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 hubungkan puasa lah la tuwasilu apa ni siapa yang di antara kamu apabila dia, dia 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 mahu menghubungkan puasa dia maka dia hubungkan sampai ke sahur sahaja itu ada ada rukhsah keringanan daripada daripada sunnah. Okay. Jadi khilaf lah berkaitan dengan puasa puasa wisal itu khilaf antara ulama dalam mazhab kita uh, haram lah dan mazhab yang lain uh, makruh. Dan banyak lagi perincian dia sebenarnya. <coughs> Baik, sambung uh, hadis yang seterusnya. Baik. Hadis daripada Abu Hurairah juga wa anhu, yakni wa an Abi Hurairah ta radhiyallahu anhu qala berkata Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man lam yada qaula zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa syarabah. Hadis diriwayatkan oleh Bukhari dan juga Abu Daud wa lafzu lahu lafzu lafaz ni lafaz bagi abu abu daud tapi sebenarnya lafaz ni lafaz bagi bukhari nah uh, untuk dalam ni ada sebut dalam kurungan balil bukhari uh. <tuh> taip uh, hadis ni berkaitan dengan adab adab puasa Ha, cuma tentang lafaz tadi cuba tengok baliklah. Ah ha, cuba tengok balik. Tapi kalau tak salah dalam Bukhari ada lafaz fi. Falaisalillahi hajatun fi an yada'a atamah wa syarabah. Nah adapun yang tak ada lafaz fi itu selain daripada selain daripada Bukhari. Itu boleh takkitkan semula. Baik hadis daripada Abu Hurairah ni berkaitan dengan adab-adab uh, puasa. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang tidak meninggalkan uh, percakapan atau uh, perkataan perkataan dusta kaulazur yani al-kadzib orang siapa yang tidak meninggalkan apa ni kata-kata dusta wal amala bihi dan beramal dengannya apa maksud beramal dengannya maksudnya Perbuatan-perbuatan maksiat yang tersebab daripada kata dusta tersebut. Jadi siapa yang tidak meninggalkan kata-kata dusta dan perbuatan-perbuatan maksiat, amalan-amalan maksiat yang tersebab daripada kata dusta tersebut, dan dia tidak meninggalkan perbuatan-perbuatan uh, apa ni orang bodoh, orang jahil, perbuatan yang tidak senonoh. Maka falaisa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa syarabah. Maka apa ni tidaklah bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu redha pada perbuatan mereka meninggalkan makan dan minum. Kan ambil maksudlah. Ha bagi mudah faham. Tidaklah Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu redha perbuatan pada perbuatan mereka meninggalkan makan dan dan minum. Maksudnya Allah tak terima tak terima perbuatan mereka meninggalkan makan dan minum tu itu puasa tu lah siapa tak terima <coughs> baik jadi dalam dalam dalam, dalam hadis ni uh, nabi sebut uh, ada Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada peringatan lah peringatan kepada orang yang berpuasa daripada melakukan perkara-perkara yang memudaratkan puasa dia dan atau menghilangkan pahala puasa sebab perbuatan dia ni tak membatalkan puasa dia kan okay, kalau dia berdusta ketika ketika apa ketika berpuasa atau membuat perbuatan-perbuatan uh, orang bodoh contohnya jerit-jerit, uh, memaki hamun, mencela orang ataupun apa-apalah itu semua termasuk dalam perkataan al-jahla tu Ha kalau dia buat perbuatan-perbuatan tu puasa dia tak batal. Tapi puasa dia ada kurang lah. Ha boleh jadi puasa dia kosong. Ha daripada daripada pahala. Ha Dan Allah Taala sebut nabi kata falaisalillahi hajatun. Allah tak berhajat pun kepada puasa dia tu. Maksudnya Allah tak berhajat pun kepada Allah maksudnya Allah tak terima. Tak berhajat dengan mana tidak menerima. Ha kita bila kita tidak berhajat kepada sesuatu Orang nak bagi kita benda tapi kita tak berhajat kepada benda tu. Jadi kita pun tak terima lah. Kita tak ambil. Ha, jadi macam itulah nak faham hadis ni pun. Ha, Allah Ta'ala tak berhajat. Tak berhajat bukan maksud Allah Ta'ala berhajat kepada puasa kita. Bukan itu maksud dia. Maksudnya Allah tak terima. Tak berhajat dengan mana tidak menerima perbuatan mereka bersusah payah. Orang-orang ha, yang macam ni yang bersusah payah tahan daripada makan, tahan daripada minum. Allah tak terima. Maksudnya tidak ada tidak ada pahala. bukannya uh, tidak diterima apa ni bukannya tidak sah puasa tersebut. Uh, sebab a uh, lafas a uh, adamul qabul uh, tidak terima ni yang warid daripada syarak kan. Yang warid dalam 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 nas-nas dia ada dua makna. Yang tu uh, antum boleh tengok dekat Uh, apa syarah uh, syarah hadis 40 kan inna allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban ha, uh, cuba cuba tengok uh, syarah fathul mubin ibnu hajar al haytami ha, uh, tengok dia syarah dalam tu <tuh> antara yang dia sebut uh, makna adamul qabul uh, yang datang daripada syarah dia membawa dua makna lah yang pertama, Adamul Qomu dengan makna Adamus Sihah. Tidak sah. Tak terima dengan makna tak sah. Contohnya, Nabi kata, La yakbalum wahu ahadikum iza ahdatha hatta yatawadda. Allah Subhanahu Wa Taala tidak menerima solat seorang kamu apabila dia berhadas sehinggalah dia berwuduk. Tak terima dengan mana tidak sah kan orang yang solat dalam keadaan tak berwuduk solat dia tak sah itu ada mulqob dengan mana ada musyha. dan terkadang datang makna adamul qabul dalam dalam hadis dengan makna adamu adamus sawak nah tidak ada tidak ada pahala kan jadi apa antaranya hadis ni lah masuk dekat sini tak terima dekat sini bukanlah tidak sah puasa dia puasa cukup rukun rukun apa semua ah uh, sahlah puasa dia tu uh, tapi kosong daripada daripada pahala jadi perkara-perkara ni menghilangkan apa uh, pahala puasa orang yang berpuasa uh. <tuh> perkataan wal amala bihi siapa yang tidak meninggalkan perkataan dusta dan uh, beramal dengannya yang nak terjemahkan dengan perbuatan-perbuatan maksiat yang tersebab daripada kata dusta tu uh, sebagai mudah fahamlah yang tu uh, kalau beramal dengannya tu jadi macam payah sikit nak faham ini maksud wal amal wal amala bihi itu perbuatan-perbuatan maksiat yang tersebab daripada kata dusta. Sebab ada maksiat dia menarik kepada maksiat yang lain. Macam kita tengok perkara-perkara yang diharamkan. kita tengok apa ni kita tengok perempuan kecantikan-kecantikan yang diharamkan yang mana lihat kepada perkara-perkara yang diharamkan tersebut menarik kita kepada dosa-dosa yang lain. Jadi ada satu dosa yang mana menarik kepada dosa-dosa yang lain. Ha, macam dusta ni jugalah. Tu al-amala bihi tu maksudnya perbuatan-perbuatan maksiat yang disebabkan daripada kata dusta tersebut. Ha, nentetan daripada situ. Macam kita tengok kepada uh, tengok kepada perkara yang dilarang Ha, tengok kepada perempuan ajnabiah misalnya yang mana daripada situ membawa kepada dosa-dosa yang lain bawa kepada apa ni uh, zina contohnya ha, sama ada zina hakiki ataupun zina lain bawa kepada menyentuh perempuan yang diharamkan sentuh kan bawa kepada onani dan juga yang lain-lain yang akhir sekali yang besar sekali bawa kepada kepada zina tapi berpunca daripada satu maksiat dan dia menarik kepada maksiat-maksiat yang yang lain. <tuh> Seperti mana Nabi SAW sebut dalam satu hadis, wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur. Sesungguhnya dusta itu dia membawa kepada kepada fujur. Fujur tu al-ma'asiyah, maksiat. Dan termasuk daripada... Uh, termasuk di dalam percakapan lusta ni. Percakapan-percakapan uh, batil yang lain lah. Mengumpat. Kan, sumpah palsu. Uh, tuduhan palsu. Makian. Laknat apa semua tu termasuk sekali lah. Uh, <tuh> Begitu juga perbuatan-perbuatan lain. Yang tak elok. Itu uh, termasuk dalam perkataan... Uh, al jahla hmm. Jadi di sini ada... Peringatan lah. Uh, peringatan kepada kita orang yang berpuasa bahkan peringatan yang kerah kan kalau kita tengok pada akhir hadis tu satu peringatan yang kerah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana uh, tidak dinisbahkan uh, tidak dinisbahkan puasa kepada orang yang berpuasa tu hanya sebut orang ni orang yang buat perbuatan ni dia mening dia meninggalkan makan minum dia sahaja tak dinisbahkan pun puasa kepada dia Dalam ni Nabi tak sebut Allah tak berhajat kepada puasa dia Tapi Allah tak berhajat kepada uh, Perbuatan dia meninggalkan makan dan minum tu Seolah-olah uh, orang yang berkelakuan macam ni Mereka tu sekadar meninggalkan makan dan minum Makan dan minum sahaja uh, Hanya dapat lapar dan hanya dapat dahaga sedangkan uh, apa ni maksud maksud ataupun hikmah daripada puasa tu adalah takwa. Kan yang mana Allah Taala akhiri ayat awal ayat apa ni ayat yang pertama daripada ayat puasa dengan takwa dan akhiri ayat yang terakhir uh, daripada ayat puasa tu dengan takwa. Menunjukkan hikmah daripada apa ni puasa ni ataupun maksud asli daripada puasa ni adalah takwa. Baik, sambung lagi. Cukup kot. Ha. Hadis yang seterusnya. Berkaitan dengan hadis tadi juga uh, apa seolah-olahnya orang yang berpuasa ni tidak dapat dia punya samarah dia lah. Uh, orang yang berpuasa tapi dia buat perbuatan tersebut seolah-olah dia tidak mendapat dia punya samarah. Dia punya faedah ataupun buah daripada puasa tu iaitu takwa. Jadi rugilah. Kan ha, kita kalau buat sesuatu benda Mesti kita nak dia punya habuan ataupun kita nak dia punya faedah tu kan apa tujuan kita pi mengaji contohnya kita nak pandailah kita nak faham kita mengaji bahasa Arab contohnya kita nak faham uh, al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana kedua-duanya adalah sumber uh, sumber agama kita ni uh, tapi kita pi mengaji kita uh, kita tak dapat kita tak dapat kalau contoh sekarang ni yang pergi mengaji kat luar kan jadi dia pergi mengaji tu mestilah dia ada dia nak dapat samarah daripada safar dia dia safar daripada Malaysia ke luar negara dia nakkan apa ni apa ni faedah daripada safar dia tu dia nak dapat ilmu sebab safar dia tu ditolak ilmi tapi dia balik dalam keadaan kosong jadi rugi ke tak rugi jadi sebab tu lah apa ni ada tahzir ada peringatan ada peringatan supaya orang yang berpuasa ni pelihara puasa dia betul-betul uh, puasa uh, pelihara mulut dia daripada bercakap perkara-perkara yang batil dan jaga dia punya perbuatan-perbuatan dia daripada melakukan apa ni perbuatan-perbuatan yang uh, tidak senonoh perbuatan-perbuatan orang yang bodoh uh, supaya dia punya apa ni puasa dia puasa yang yang sempurna dan dia dapatlah samarah buah daripada puasa tersebut iaitu takwa. Tapi kalau dia buat seolah-olah dia, memang dia tak dapat lah. Apa tujuan dia puasa kan? Ha, sebab ya, takwa ni adalah junjung perintah dan menjauhi larangan. Imtisalul <tuh> awamir wajitinabun nawahi. tapi dia berpuasa tapi masih lagi tak ada imtisal. maksudnya dia tak imtisal secara penuh lah. Dia berpuasa Ha, itu dia imtisal lah ha, tapi uh, tidak imtisal secara keseluruhan ha, puasa itu tak dapat bantu dia untuk sekat perbuatan-perbuatan uh, buruk yang lain ha. <coughs> jadi kalau kita orang yang mengaji ni ha, kita kena pudun lah kan? ha, kita pergi ke negara luar ha, bukan mudah sebab biasanya apa yang berlaku kita tengok, bila orang dah pergi, biasanya orang muda lah kan. Uh, orang muda, pergi belasan tahun, habis SPM ataupun awal 20-an. Uh, biasanya, uh, biasanya hanyut lah. Uh, biasanya hanyut. Bukan semualah segelintir ataupun sebahagian. Uh, sebab dia baru lepas daripada guru-guru dia. Tak ada pantauan guru, tak ada pantauan mak ayah. Duit ada, dapat duit pula kan. Uh, duit pula bawa banyak. Uh, jadi tak ada orang nak tengok. Tak ada orang nak guide. Akhirnya dia dia hanyut lah ada macam-macam ada orang yang tak pergi hanya ada yang tidur ada yang habis dengan apa ni tengok cerita try kedai makan pergi berjalan macam-macam lah tambah tempat tu ada banyak tempat boleh melawat kan Sudan tak ada apa, -apa sangat kan? ada piramid pun piramid kecil je ya. itu pun tak siap dia pun kata Fir'aun panah dari dia Mesir, pindah ke Mesir. Panah sangat Sudan. <laughs> ha. <coughs> Jadi ambil peluang kan masa yang ada tu supaya kita kita tak menyesal Kan? Ha dia je. <coughs> ha. tambahan banyak pula ulama di Jordan, ha. kalau di Mesir pun ramai. Ha, kita tengok pun cemburu tengok kan orang mengaji di Mesir, ramai ulama-ulama dan juga di Jordan pun tak kurang hebatnya ulama-ulama di Jordan kan. Dia ambil peluang bertalaki, berteleku di hadapan hadapan mereka. Baik hadis yang seterusnya daripada Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha qalat kana nabiy sallallahu alaihi wasallam yuqabilu wa huwa saim wa yubashiru wa huwa saim walakinahu kana amlakakum liirbih Walakinahu kana sini adalah adalah lafaz kana riwayat lah walakinahu kana amlakakum liirbi. Ini hadis daripada Sayyidina Aisyah berkaitan uh, kita tengok lafaz hadis tu khus, uh, khusus, kepada bab uh, berkucuk berciuman dan juga mubasyarah. Kata Sayyidina Aisyah Nabi SAW alaihi uh, wasallam mengucuk ia akan isteri dia dalam keadaan dia berpuasa dan yuwayubashir. yubashir mubasyarah mubasyarah ni sentuh kulit ke kulit sentuh kulit ke kulit dan dia lebih umum lah lebih umum daripada daripada kublah kublah ni cium je kalau mubasyarah ni boleh jadi mubasyarah maksud dengan mubasyarah tu kublah cium boleh jadi juga mu'anakah apa peluk peluk ataupun uh, sentuh sentuhan kulit ke kulit itu semua masuk dalam kata mubasyarah. Jadi perkataan mubasyarah dia lebih umum daripada lafaz qublah. Uh, Jadi ataf dekat sini ataf am alal -al khos ya, kita atafkan suatu benda yang lebih umum makna dia kepada satu yang lebih khusus. Ya. <coughs> Sebab yubasyir tu termasuk dalam makna yubasyir tu juga al-qublah. Cium. Jadi Rasulullah cium isteri dia dalam keadaan dia puasa dan dia uh, bukan kata apa menye, uh, menyentuh uh, menyentuh isteri dia sentuh kulit-kulit kulit ke uh, kulit dan kulit dalam keadaan dia ber, dia berpuasa uh, tapi saya nak Aisyah sebut di belakang tu tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang uh, orang yang lebih kuat daripada kalangan kamu menahan menahan syahwatnya. <coughs> dalam uh, riwayat yang lain ada ada lafaz ada tambahan fi Ramadan. Maksudnya so, di dalam bulan bulan Ramadan. Baik hadis ni menunjukkan keharusan uh, mengucup ataupun mubasyarah. Ah uh, mubasyarah isteri mubasyarah tanpa jima'lah. Kadang-kadang mubasyarah guna makna jimak. Tapi, sini mubasyarah selain daripada jima. Jadi, hadis ini menunjukkan keharusan untuk mengucup isteri ataupun mubasyarah isteri sekiranya pelaku tersebut berasa aman ke atas diri dia dan dia dapat tahan syahwat dia daripada melakukan dorongan nafsu dia yang membawa kepada batal puasa. Baik. Cuma dalam mazhab syafi'i uh, Dalam mazhab syafi'i uh, Haram untuk berkucuk ni uh, Bercium Ada syarat lah Sekiranya perbuatan tersebut Menggerakkan syahwat dia uh, Kalau dengan dia berciuman tu Dan menggerakkan syahwat dia Maka hukum dia haram uh, Ni kata boleh ni kata boleh ni pun kita tengok juga di akhir tu dan juga kita kena tengok juga hadis-hadis yang lain hadis tu hadis ni pun di akhir tu uh, Sayyidina Aisyah sebut siap-siap dah dia kata tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang orang kata pun lebih kuat di kalangan kamu menahan syahwatnya maksudnya Rasulullah aman daripada berlaku perkara-perkara yang tidak diinginkan dia aman selamat daripada tu kalau kita ni, kita ni tak lah ha, Jadi masing-masing kenai diri masing-masing lah Sebab tu hukum dia tak sama ha, Kena tengok orang juga ha, Lepas tu ada hadis yang lain Ada hadis yang lain Seorang syak datang jumpa Nabi SAW uh, Tanya tentang uh, Apa ni Kublah Tentang berciuman ni lah Rasulullah SAW uh, Tak benarkan Kemudian datang pula seorang tua uh, Syekh So orang tua datang kat Nabi tanya soalan yang sama. Seperti uh, seperti mana yang syak tadi itulah. Tak tahu yang mana dulu. Uh, saya pun tak pasti yang mana dulu, hak laki tu hak muda dulu ke ataupun hak tua tu dulu. Uh, mudah katanya dua hadis. Kita kata soalan yang berbeza, apa ada dua kejadian. Kan? Soalan yang berbeza, uh, soalan yang sama tapi hukum yang berbeza. Hak muda minta nak cium, Nabi tak bagi. Hak tua minta apa ni nak cium, Nabi bagi. Ha, kemudian Rasulullah dalam hadis tu Rasulullah ada bagi ta'lil lah sebab dia. Ha. sebab dia orang apa ni orang muda ni dia kuatlah dorongan nafsu dia. Ha. dan ghalibnya dia tak dapat tahan yang akhirnya membawa kepada jimak dan batal puasa. Tapi orang tua ni tak. Ah, ha. dia dapat tahan dorongan dorongan nafsunya. Daripada situ, daripada taklil Nabi SAW, ulama syafi'iyah faham, uh, larangan tersebut tak ada kaitan pun dengan orang muda dan juga dengan orang tua. Sebab tu, hukum dalam mazhab syafi'i ini sama aja Orang tua ke orang muda sama aja. Kalau lah dia punya, kalau lah ciuman tu dan seperti cium tu berpeluk dan sebagainya lah. Uh, semua ambil hukum yang sama kalau lah perbuatan-perbuatan tersebut menggerakkan syahwat seseorang tu hukum dia haram jadi kalau tak menggerakkan syahwat tak haram lah tapi meninggalkannya itu lebih lebih awla sebab faham daripada hadis ta'lil illah yang Nabi sebut sebab yang Nabi sebut kenapa Nabi bagi bagi apa bagi keringanan kepada orang tua benarkan kepada orang muda Nabi tak bagi <tuh> Jadi hukum tu tak ada berkait pun dengan orang tua dan muda. Sama aja orang tua dan juga muda. Kalau orang tua tu kalau dia cium isteri dia, menggerakkan syahwat dia haram juga. <coughs> Walaupun orang tua orang tua. tua. Baik, Zahir perkataan Sayyidina Aisyah dalam hadis ni, uh, yuqabbilu wa huwa sa'im. So Zahir perkataan hadis uh, apa ni kata-kata Sayyidina Aisyah, wa huwa sa'im. So dalam keadaan Rasulullah ber, berpuasa bagi faham persamaan sama ada puasa fardu ataupun puasa puasa sunat Ramadan ataupun selain selain Ramadan sebab dalam hadis ni tak ada kait saya Aisyah tak sebut pun puasa apa puasa fardu ke puasa sunat cuma Rasulullah kata Rasulullah kucuk isteri dia dalam keadaan Rasulullah puasa puasa apa tu adakah uh, puasa wajib ataupun puasa sunat tak ada sebut jadi kita kekal lah dalam keadaan uh, umum zahir hadis ni jadi zahir ni lah yang dipegang oleh uh, keempat-empat mazhab uh. jadi tak ada beza sama ada puasa tu puasa uh, fardu ataupun puasa tu puasa uh, puasa sunat kan uh, hukum dia samalah kalau dalam mazhab syafi'i kalau menggerakkan syahwat uh, kita kata uh, batal lah puasa dia tu uh, haram lah hukum dia Kemudian kata-kata Sayyidina Aisyah Walakinahu kana amlakakum li'irbih Di sini ada isyarat lah Kata Sayyidina Aisyah ni ada isyarat uh, Bahawasanya uh, Sepatutnya bagi kita umat Islam ni Pelihara diri kita daripada perbuatan uh, Perbuatan tersebut uh, Mubasyarah Dan juga Qublah tadi Kan uh, sebab apa dibimbangi membawa kepada keluar mani dan dibimbangi juga uh, didorong oleh nafsu syahwat untuk ber untuk berjimaak yang akhirnya merosakkan merosakkan puasa. Adapun Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi aman daripada perkara-perkara tersebut. Ah uh, jelas dalam hadis ni uh, Sayyidina Aisyah kata walakinahu kana amlakakum liirbih Baik hadis yang seterusnya Ada tiga hadis lagi Baca terus semua tiga-tiga tu berkaitan dengan bekam ada tiga hadis kan, tiga hadis yang baru dibaca tadi ketiga-tiga hadis tu berkaitan dengan uh, dengan berbekam hadis yang pertama daripada ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu uh, anan nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa muhrim wahtajama ihtajama wa huwa saim so rasulullah sallallahu alaihi uh, rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbekam dalam keadaan rasulullah ihram dalam ihram dalam ihram uh, dan Rasulullah SAW berbekam dalam keadaan Rasulullah ber, berpuasa. Itu hadis pertama hadis Ibn Abbas. Hadis yang kedua daripada Syaddad. Hadis daripada Syaddad bin Aus. Uh, bahwasanya Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam datang kepada seorang lelaki mendatangi seorang lelaki di Baqi. Uh, dan uh, apa ni ketika tu orang tersebut sedang berbekam dalam bulan Ramadan fi Ramadan faqala aftara as-saim al-hajim wal mahjum Nabi kata batal puasa orang yang yang buat bekam tu yang yang bekam dan yang dibekam yang buat bekam tu batal puasa yang dibekam batal puasa tu hadis yang yang kedua Hadis yang ketiga daripada Anas bin Anas bin Malik kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kata beliau uh, pertama kali pembekaman itu dimakruhkan ketika mana Ja'far bin Abi Talib berbekam dalam keadaan dia berpuasa. Ha lepas tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melewatinya. dan bersabda aftara hadani Dua-dua ni batal puasa dia. Orang yang buat bekam tu dan yang dibekam. Aftara hadhani. Ini ni yani, aftara al-hajim wal-mahjum. Summa rukhasan Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'du fil hijamah li saim. Kemudian Rasulullah sallallahu bagi keringanan. Bagi keringanan. Selepas itu uh, apa ni untuk berbekam bagi orang yang ber, berpuasa. Dan Anas sendiri uh, berbekam dalam keadaan dia berpuasa. Okay. kalau kita tengok kepada hadis ibnu abbas uh, hadis ibnu abbas uh, menyebutkan rasulullah berbekam dalam keadaan dia berpuasa dan dalam keadaan dia ihram menunjukkan harus untuk uh, seseorang tu berbekam walaupun dalam keadaan muhrim dan harus untuk seorang tu berbekam walaupun dalam keadaan dia berpuasa hadis syaddad pula sebaliknya Hadis Syadat menunjukkan berbekam tu membatalkan puasa, batalkan puasa orang yang buat bekam dan orang yang dibekam. Jadi ada pertentangan lah antara hadis uh, Syadat dan juga hadis uh, hadis Ibn Abbas. Kan ada pertentangan satu kata batal, satu kata tak batai. Ha. Jadi bila berlaku pertentangan macam ni, kita nak buat macam mana? ha, Jadi solusi dia Kalau berlaku pertentangan antara hadis ni Ulama akan cuba untuk himpunkan dulu ha, Untuk taufik dan juga jama' Antara hadis-hadis tersebut Boleh himpun tak? Kita boleh tak harmonikan antara hadis-hadis tu? Ha. <coughs> Macam tadilah ha, Kita kata syap uh, mai kat Nabi Tanya pasal kublah Pasal cium tu Rasulullah tak bagi Tanya orang orang tua mai dan uh, apa ni tanya a uh, tanya soalan yang sama Rasulullah bagi. Jadi seolah-olah ada pertentangan tu uh, soalan yang sama hukum berbeza tapi boleh dihimpunkan, boleh diharmonikan. Kenapa nabi kata yang ni tak boleh, kenapa yang nabi kata yang ni boleh? Ha. Jadi tu solusi pertamalah. Kalau boleh diharmonikan antara hadis-hadis yang bertentangan tu maka diharmonikan, dihimpunkan tapi kalau tak boleh maka akan berpindah kepada solusi yang yang kedualah ha iaitu uh, nasakh dakwa nasakh tapi untuk kita mendakwa nasakh mesti kita kena tahu tarikh kan kita kena tahu tarikh tarikh hadis ni disebut bila dan hadis yang satu lagi disebut bila kan supaya kita tahu man, yang yang perkataan nabi yang nabi cakap kemudian itu menasahkan perkataan nabi yang nabi cakap sebelum tu. Jadi berkaitan dengan uh, hadis uh, hadis yang kita baca ni sekarang ni fokus kepada hadis Ibnu Abbas dan juga Syadat uh, Syaddad. <coughs> Kata ulama kan. Kata hadis apa ni ulama dia bagi ulasanlah berkaitan dengan kedua-dua hadis ni kan apa ni zahirnya ada pertentangan ni. Ha, satu kata batal puasa, satu kata tak batal puasa. Dan daripada sini jugalah kan riwayat yang berbeza-beza ni juga kita dapati uh, perbezaan hukum. Ha, perbezaan uh, hukum di, di, di antara mazhab. Jadi ada yang kata batal, ada yang kata tak tak batal. Dalam mazhab kita bekam tak batal puasa lah tapi makruh. Ha, bekam tak membatalkan puasa tetapi makruh. Oke, okay, hadis ni macam mana? Ha, dalam hadis ni ulama bagi uh, beberapa jawapan. Tak ada pertentangan ni kan? Ha, jadi uh, ulama bagi ulasan dan beberapa jawapan berkaitan dengan uh, hadis ni, hadis Syaddad dan juga hadis Ibnu Abbas ni. Jadi kata ulama hadis Syaddad ni mansukh. Hadis Syaddad yang Nabi kata orang yang berbekam, orang yang buat bekam dan yang dibekam tu dua-dua batal puasa, hadis ni Mansuh. Dia dimansukh dengan hadis mana mansukh dengan hadis ibnu abbas maksudnya hadis ibnu abbas tu uh, dia datang kemudian perkataan rasulullah uh, uh, pada hadis ibnu abbas tu terkemudian daripada uh, perkataan nabi pada hadis pada hadis syaddad jadi para ulama depa lah cek waktu tu tengok ah uh, waktu uh, waktu perkataan nabi afdarul hajim wal mahjum tu bila uh, dan perkata uh, dan uh, dan perkataan ibnu abbas dan perbuatan nabi sallallahu alaihi wasallam nabi berbekam dan akan berpuasa tu bila jadi pada sebahagian riwayat pada hadis addad tu ada ada tambahan uh, uh, tambahan amul amul fath ada sebut pada tahun pembukaan kota Mekah pada tahun pembukaan kota kota Mekah jadi uh, kota uh, pembukaan kota Mekah pada tahun ke-8 Hijrah dan hadis Ibnu Abbas Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam berbekam dan kadang berpuasa tu itu berlaku pada tahun Nabi apa ni ke-10 Hijrah. Ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam buat haji wada'. Jadi buat haji wada' tahun 10 Hijrah, tahun pembukaan kota Mekah tahun 8 Hijrah. Jadi hadis Ibnu Abbas ni dia mai kemudian daripada hadis Syaddad. Jadi kata kata ulama kata uh, kata ulama hadis Ibnu Abbas menasahkan hadis Syaddad. Ha, nah, itu satu satu jawapan lah <tuh> Satu jawapan yang diberikan oleh uh, Para ulama Dan uh, Pendapat ni uh, Pendapat Nasakh ni Dia dikuatkan lagi dengan hadis Anas bin Malik itu. Pendapat kata Nasakh ni Dikuatkan oleh uh, Hadis yang ketiga ni Tentang bekam ni juga Daripada Anas bin Malik yang mana dalam hadis ni disebut uh, Pertama-tama sekali apa Mula-mula sekali berbekam itu di dimakruhkan Untuk orang yang berpuasa Ketika mana Ja'far ja bin Abi Talib berbekam dalam keadaan dia berpuasa Lalu Rasulullah lalu uh, Apa ni ketika tu Dan Rasulullah kata Batai puasa orang yang bekam dan orang yang buat bekam dan yang dibekam Lepas tu summa rakhasan nabi. Kemudian Rasulullah sana bagi Uh, apa ni rukhsah bagi keringanan. Jadi perkataan uh, rukhsah tu dia menguatkanlah pandangan yang mengatakan mansukh. Yang mengatakan mansukh sebab rukhsah ni kan datang selepas berlakunya azimah. Ada satu hukum asal, lepas tu datangnya rukhsah. lepas tu barulah rukhsah tu datang lepas ada satu Hukum asal tu kan Azimah Jadi hukum asalnya Batal puasa Kemudian mansuh, yang kata bata itu uh, dimansuhkan, diringankan kepada uh, kepada tidak bah, tidak batal Jadi hadis Anas bin Malik itu menguatkan lagi lah uh, pandangan yang mengatakan uh, hadis syadat mansuh dengan hadis Ibn Abbas. Jadi mansuhkan dengan hadis Ibn Abbas itu salah satu jawapan. Antara uh, jawapan yang lain. Uh, makna kalimah aftara dalam hadis tu aftaral hajimu wal mahjum makna kalimah aftara kat situ bukan maksudnya batal puasa maksudnya mendorong ataupun menyebabkan kepada buka puasa atau batal puasa jadi ada yang uh, menghuraikan macam itulah uh, jawapan dia dia takwilkan aftara tu maksudnya mendorong ataupun menyebabkan seseorang tu berbuka puasa sebab orang yang uh, orang yang berbekam ni orang yang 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 buat bekam ni orang yang dibekam ha, orang yang dibekam ni galibnya lemahlah tubuh badan dia selepas dibekam jadi letih jadi keletihan tersebut boleh jadi sebab kepada dia buka puasa Adapun orang yang buat bekam tu pula Kan dia nak nak apa nak sedut tu kan ha ni dululah cara dulu jenis sedut tu adapun sekarang ni depa dah ada hak tarik tu kan tempat penarik ah uh, lepas tu pakai kap lepas tu dia ada penarik tu kan angin dia tu tapi kalau dulu nak kena guna mulut lah uh, jadi boleh jadi uh, dia duk tarik nak tarik tu <coughs> dia tertelan dia nak hisap kan uh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kat tu kalau dulu orang pakai tanduk ikutlah apa yang depa pakai kan ha, jadi waktu nak nak uh, kita nak bekam tu kan waktu dia duk is uh, dok dok tarik angin tu guna mulut dia boleh jadi dia tertelan ha ya tertelan apa tertelan darah tu hmm. itu yang disebutlah oleh uh, oleh para para ulama Jadi tertelan tu boleh menyebabkan batal puasa lah. Ha, sebab dia buat satu benda yang tak dituntut oleh syarak. Contohnya kalau kita berkumur. Macam orang akan cakap kan, tertelan takkan batal puasa kot. Dia tertelan disebabkan dia buat satu perkara yang tak dituntut oleh syarak. Ha, macam kita berkumur kali keempat. Kita dah yakin dah uh, tiga kali tapi kita berkumur kali yang keempat. Kali keempat tu syarak tak tuntut. Kita pi buat. Lepas tu kita tertelan. Batal puasa. Samalah mubalarah kan. Mubalarah ketika berkumuk dan masukkan ayat dalam hidung. Ha, disunatkan masukkan ayat dalam apa ni berkumuk dan juga masukkan ayat dalam hidung. Tapi ketika puasa tidak disunatkan mubalarah. Tapi kita mubalarah dan mubalarah tu masuk. sampai kan, sampailah kepada had batin. Batai puasa. Ha, sebab uh, masuk ke dalam rongga tu sampai kepada had batin tu disebabkan satu perbuatan yang tak dituntut oleh syarak. Maka batai puasa. Ha. <tuh> Ini samalah macam ni pun. Dia dok hisap apa semua tu kan. Ha dia tertelan contohnya. Dia tertelan apa yang dia yang dibekam tu. Ha jadi dia sekarang ni tak dituntut tapi dia buat dan dia tertelan maka batal puasa dia. Baik satu lagi Sikit je yang ni Baik, di sini saya nak Aisyah radhiyallahu taala anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercelak Uh, bercelak uh, sedangkan dia ber, berpuasa uh, surah bercelak dalam keadaan dia berpuasa dikatakan oleh Ibn Ibnu Majah dengan sanad yang daif kata Imam Tirmizi la yasehu fihi syai'un uh, maksudnya tidak ada sesuatu pun hadis yang sahih pada bab ni uh, la yasehu fihi syai'un maksudnya tidak ada sesuatu pun hadis yang Uh, tidak ada satu pun hadis yang sahih pada bab ni, pada bab uh, bercelak ni lah. Ha, uh, jadi hadis ni da'if uh, dan tidak dapat dijadikan, uh, tidak dapat dijadikan hujah lah. Ha, uh, tidak dapat dijadikan hujah. Kata bercelak tu tak batai, tak batai puasa. Tapi dalam mazhab kita kan tak batai puasa. Ada kita, adakah kita berhujah dengan hadis ni? Ha, uh, jawabnya tidak. Ha, uh, kita sandaran hukum bukan berdasarkan hadis Aisyah ni sebab status hadis ni dhaif. tidak dapat dijadikan hujah lah tak dapat dijadikan sebagai sandaran hukum tetapi sandaran hukum dia berdasarkan kaedah al aslu fil asya al ibaha asal pada sesuatu tu adalah adalah harus Jadi dalam mazhab kita tak celak tidak membatalkan puasa. Walaupun rasa celak puasa uh, celak tu pada halku. Berbeza dengan mazhab uh, mazhab Maliki dan Hanbali Mazhab Syafi'i, Mazhab Hanafi Celak tak batalkan puasa Dan dalam Mazhab Syafi'i tu Dia royah lagi kata tak batal tu Walaupun Rasa celak tu dekat Halkum, tetap tak batal puasa Adapun di sisi mazhab Maliki dan Hanbali celak tak batalkan puasa juga. Ha kecuali apabila pasti ain celak yang dipakai tu sampai kepada kepada halqum. Waktu tu batal puasa dan wajib diqada puasa tersebut. Dan hukum ubat titis mata pun samalah seperti hukum bercelak. Ha walaupun walaupun dalam masa kita dia rasa dekat dia punya Halkum kadang-kadang kita rasa kan kita titih tu. Ha. <tuh> Jadi tidak membatalkan puasa. Wallahu taala a'lam. Ha, cukup dulu hari ini. Nanti kita sambung uh, hadis yang berikutnya man nasiya wa huwa sha'im so fa akala aw syariba falyutimma sawmahu. Wallahu a'lam. Serah kepada Muslim Majlis.